Okey, jam. Lari. Aku kau sini, janji seri. Botol-botol lah lah. Ha? Oh. Zah, malam ni balik study tau. Oh, mesti. Buka YouTube, saya buka YouTube. Ah. In. Kena. Dah kena dah. Dah. Belakang ni juri banyak. Hai, lari. Cun. Out, jam, river. Lanjut. Ah, jam tu lagi. Jap. Sembilan. Siapa dah? Dulu. Ah. Kau kerja apa tu? Sama. Spending lah macam.